Assalamualaikum Encik. Boleh panggil saya Cik Din. Encik Din, boleh menceritakan dengan lebih lanjut tentang kes Encik? Baiklah. Saya sebenarnya seorang nelayan. Saya pendapatan saya tak seberapa lah, tapi alhamdulillah saya masih boleh menyara isteri dan anak saya yang baru lahir. Pada satu hari tu saya bawa lah isteri dan anak saya ke pekan untuk mendapatkan barang-barang anak. Hari itu seakan-akan hari yang biasa dan saya rasakan hari itu macam sangat indah. Hari yang sangat indah buat saya kerana saya jarang mendapat peluang untuk meluangkan masa dengan isteri saya kerana saya kerap ke laut. Dalam perjalanan pulang, isteri saya kepenatan. Saya pula cadang untuk membeli air di seberang jalan. Semasa membeli air itu, saya perasan ada lelaki berbual dengan isteri saya. Saya ingatkan kau biasa saja. Kemudian semuanya berlaku dengan pantas. Hari itu saya bukan saja kehilangan anak saya, namun isteri tercinta juga telah pulang ke rumah tua. Sabar, Cik. Dua insan yang sangat saya cintai telah hilang dari kehidupan saya dan pada yang saya sama. Selepas selesai majlis pengebumian isteri saya, kawan saya memberi alamat seorang pegawai polis yang mungkin dapat membantu dalam mendapatkan semula anak saya. Pada malam itu juga saya bergegas ke alamat beliau. Semasa saya tiba di rumah beliau, beliau baru nak keluar rumah. Jadi saya pun menahan beliau dan menceritakan tentang situasi saya. Beliau mencadangkan saya duduk dengan beliau dan menceritakan dengan lebih terperinci apa yang jadi pada hari tersebut. Jadi saya pun berbincang dengan dia. Dia cakap dia akan tolong saya untuk mencari, tapi mungkin akan mengambil masa. Saya rela, tapi saya sangat berharap saya dapat berjumpa dengan anak saya kembali kerana anak saya lah yang hanya saya tinggal dalam hidup saya. Tanpa anak saya, saya rasa saya tak mungkin susah untuk saya hidup. Saya sangat berharap saya dapat berjumpa anak saya semula. Boleh saya bercakap dengan Chef Nurdin? Ya, saya. Saya daripada pihak polis. Berkaitan dengan kes penculikan anak Encik, kami ingin mohon maaf kerana anak Encik telah ditemui meninggal dunia. Encik Hafiz Nordin? Ya. Baiklah Encik, selepas saya mendengar keterangan yang Encik berikan sekali tadi, saya dapati Encik boleh menuntut insurans atas kematian anak ataupun isteri ataupun kedua-duanya. Kalau macam tu,